What's up guys, so hari ni kita nak buat mi goreng kicap. Dia tak adalah susah pun, senang je sebenarnya nak buat. Tapi sedap, okay? Jom kita start. First, kita campur 2 sudu kicap pekat, 2 sudu kicap manis dengan 1 sudu chili sauce. Okay, kacau-kacau-kacau and then letak kat tepi. Lepas tu, kita tumis 1 biji bawang merah, 3 ulas bawang putih, masukkan ayam dan juga 1 sudu chili bowl. Lepas tu, kacau lagi. Hari ni banyak mengacau eh. Lepas tu, tambahkan kicap tadi. And then kita masukkan 1 bungkus mi kuning. Tak kisahlah kau nak pakai brand apa ke, cap sampan ke, cap kereta ke. Lepas tu tambahkan sayur dan juga lada. By the way, aku baru perasan aku lupa tambah telur. Aku lupa tambah telur. Tapi garam jangan lupa tambah lah. Okay, dah siap kacau semua dah masak. Kita pun hidang atas pinggan panas-panas macam ni. Ambilkan garfu, lepas tu suap kat mulut. What's up guys, so hari ni kita nak buat chicken chop. Jom kita start. Okay, first cairkan 2 sudu butter. Tambah 1 biji bawang Holland. Bila bawang dah layu, tambah 1 sudu tepung gandum. Kacau sampai dia jadi brown and garing macam ni. And then tambah 1 cawan air, 1 sudu sos tiram, 1 sudu kicap manis, 1 sudu black pepper yang dah ditumbuk, sedikit garam. Lepas tu kita blend lah. Okay, blend ni nak bagi dia lagi cantik lah. Okay, untuk ayam kita cucuk-cucuk dengan garfu. And then sapu 1 ulas bawang putih, 1 sudu sos tiram. Lepas tu bagi dia rehat jap dalam 10 minit. And then kita lumur dengan sebiji telur. Lepas tu bedakkan ayam tu dengan 1 cawan tepung jagung, 1 cawan breadcrumbs. Okay, lepas tu kita pun goreng. Gorenglah sampai dia garing, crispy. And then sedia untuk dihidang. By the way, yang mengunyah tu bukan suara aku, tapi macam sedap lah pelak bila letak. So, selamat mencuba. Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat sotong cicah Thai sauce. Jom kita start. Okay, first kita tumbuk 8 takai cili. Lepas tu kita tumbuk 5 ulas bawang putih. Okay, lepas dah bertumbuk, kita bawa keluar yang diletak dalam mangkuk. Lepas tu tambah 1 sudu sos tiram, 2 sudu sos ikan nampla. Yang mana tak kenal ni rupa dia. Okey, lepas tu tambahkan sedikit garam, 3 sudu gula. Lepas tu perah 3 biji limau nipis. Tuangkan dia punya jus tu, kacau-kacau-kacau. And then tambahkan daun ketumbar. Yang mana tak kenal daun ketumbar, macam inilah rupa dia. Dia macam daun sup tapi kecil. Okay, and then untuk sotong, kita kelarkan. Lepas tu masak dia, tak payah letak apa-apa. Minyak, garam, semua tak payah. Nothing. Lepas tu just tuangkan sos tu ke atas. Nak celup pun boleh juga. So, dia ada rasa masam, manis, pedas-pedas. Kecoy dia. Okay, so selamat mencuba. Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat melon bingsu. Jom kita start. Okay, first kita guna 800 ml susu segar. Lepas tu tambah 3 sudu susu pekat. Kacau-kacau-kacau. And then korang letak dalam ziplock ni, tutup elok-elok. Lepas tu beku kan. Nak senang beku time korang sahur lah. So, bila nak buka puasa nanti, ambil melon sebiji. Potong 2, buang dia punya biji kerak dekat tengah tu. And then kita scoop bola-bola guna scoop ice cream. Ni aku guna scoop ice cream lah, senang sikit. Lepas tu susu yang beku tadi bawa keluar, bagi dia rehat 15 minit. And then kita tikam-tikam-tikam guna garfu sampailah dia hancur lah macam ni. And then letak dalam kulit melon tadi. Lepas tu nak sedap, tambah apa benda lah ni, cornflakes. And then kita tutup ke atas. Susu melon tu elok-elok, sopan-sopan. Lepas tu kita pun letak vanilla ice cream ke atas. Bayangkan korang makan ice cream tu cair dalam tekak. Lepas tu dengan melon tu manis, baru keluar daripada peti sejuk. Damnya. Selamat mencuba. Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat ayam goreng kunyit crispy. Sorry lah tak cukup tidur. Jom kita start. Okay, first ambil setengah ekor ayam. Tambahkan garam. 3/4 sudu serbuk kunyit. Setengah sudu serbuk cili. Kacau-kacau. And then 1 sudu tepung beras. And then gaul. Resipi ni simple je. Dia sama dengan ayam goreng biasa. Cuma kita tambah tepung beras sebab nak bagi dia jadi lagi crispy. Lepas tu serbuk cili tu buat dia rasa macam pedas-pedas sikit lah. Okay, lepas dah goreng, bawa keluar panas-panas. Tak payah chili sauce pun tak apa, ratah macam tu pun dah sedap. Sedapnya. So nak goreng nanti tu janganlah awal sangat. Tunggu nak buka puasa, nak dekat-dekat tu baru goreng. So that bila orang azan tu macam kau boleh makan ayam yang juicy, crispy ni panas-panas lagi. Okay, selamat berbuka.
Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat kuitiau tom yum rasa dia masam-masam, pedas-pedas. Jom kita start. Okay, first masukkan 1 liter air and then tambah 1 akar daun ketumbar. Lepas tu 1 inci lengkuas, 2 batang serai and then perencah tom yum. Perencah tom yum ni depends lah nak banyak. Boleh nak guna sikit pun boleh. And then tambahkan garam, daun 5 purut. Lepas tu masukkanlah bunga kubis, carrot, udang. Tak nak udang, sotong pun boleh. Masukkan cili, lepas tu kuitiau. Tapi kuitiau ni masak kejap je, jangan lama, nanti dia kembang. By the way, Mimi nak ucapkan selamat hari ibu kepada akak-akak kat luar sana. Hari ni akak-akak rehat je, tak payah masak. Biar anak-anak yang masak. And kepada adik-adik yang duk tengok video ni, masuklah dapur hari ni, masak something untuk family. Banyak dah resipi aku bagi. Ni duk tag boyfriend, girlfriend, masaknya tidak. Ha, kan nak kena bebel. So, macam biasalah. Selamat mencuba.